Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak share resepi-resepi snack menggunakan ubi kentang. Pertama sekali, kupas dan potong ubi kentang. Saya gunakan dalam 3 biji ubi kentang bersaiz sederhana. Okey, lepas tu kita rebus, masukkan air ni agak-agak menutupi paras ubi kentang dan perasakan air rebusan dengan sedikit garam. Lepas tu boleh rebus ubi kentang sampai empuk. Cara nak tahu ubi dah empuk ialah dengan cucuk ubi dengan garfu. Kalau senang je terbelah macam ni, maksudnya dah empuk. Lepas tu kita boleh tapis ubi kentang ni, buang air dia. Bila dah sejuk sikit, baru kita lenyek ubi kentang. Dan kita perasakan dengan serbuk lada hitam, lada putih, garam, paprika dan mushroom seasoning. Lepas tu kena tambah tepung jagung. Kacau dan uli sedikit je sampai sebati dan mudah dibentuk. Tak payah uli lama-lama sebab kita bukan nak buat roti. Lepas tu ambil sedikit adunan ubi dan kita kepal-kepal sikit dan kita roll adunan ni membentuk silinder. Dan lepas tu kita bahagikan kepada beberapa bahagian kecil, agak-agak dalam 2 cm panjang. Dan kita tekan dengan garfu supaya rangup bila digoreng nanti. Dan sekarang bila dah siap macam ni, kita kena keraskan dalam peti ais sebahagian atas tu selama 20 minit. Okey, bila adunan ubi dah keras sikit, baru kita start goreng. Ala-ala goreng fries yang frozen tu lah kan. Kita kena goreng ubi ni dengan api kuat selama 5 ke 7 minit. Bila ubi dah keperangan macam ni, baru kita alih. Sebab masa ni ubi dah keras sikit. Senang sikit nak alih. Dan sambung goreng sampai perang macam ni dan rangup. Lepas tu baru kita angkat. Ha, dah siap resepi snack yang pertama. Sedap dah rangup, best sangat makan panas-panas. Okey, next saya nak tunjukkan cara-cara nak buat pancake kentang pula. Okey, caranya sama je macam tadi, rebus, lenyek dan perasakan. Lepas tu kepal-kepal adunan ubi dan kita golek jadi berbola. Lepas tu lenyekkan berbola adunan ubi ni sebab saya nak masukkan keju mozzarella. Ha, masukkanlah banyak mana yang korang nak kan. Dan kepal-kepal balik. Dan bentukkan jadi berbola balik. Lepas dah jadi berbola, kita lepekkan balik supaya bentuknya jadi macam pancake. Ha, macam ni. Ala-ala pancake kentang Korea tu. Ha, lepas tu baru kita goreng dalam kuali. Boleh kurangkan minyak kalau tak nak berminyak sangat. Bila dah keperangan, boleh alih pancake kentang ni. Dan sambung masak sampai dua-dua belah ni dah keperangan. Kalau nak lagi gelap pun boleh, tak kisahlah, ikutlah taste masing-masing kan. Dan lepas tu bolehlah angkat. Senang je kan? Pilihlah mana-mana snack yang korang berkenan dan try masak. Guna kentang je, nak yang versi jimat ada, versi mahal pun ada. Ikut bajet masing-masing. Ha, senang je kan? Sebelum tu jangan lupa subscribe channel Limau Nipis dan tekan butang lonceng untuk notification.